Perjuangan Islam, jemaah Islam ni ibarat seumpama kapal. Ia menyelamatkan kita. Jangan kita berusaha memecahkan kapal ni. Kalau kita nak bocor kapal ni, orang lepas tubik daripada kapal lah. Banyak dalam hadis Nabi bersabda, alaikum bil jamaah wa iyyakum wal furqah fa inna asyaitana ma'al wahid wa huwa min al-ithnain ab'ad man arada buhbuhatal jannah falyalzam al jamaah. Naklah kamu bersama-sama dengan jemaah Islam, jangan kamu berpecah belah, keluar daripada jemaah, mengasingkan diri daripada jemaah, kerana syaitan dia suka. Kalau kita duduk seorang diri, terasing, dia suka. Kalau dua orang, dia jauh sikit. Dan Nabi sebut, siapa yang nak kepada keluasan syurga, naklah ia bersama-sama dengan jemaah Islam. Dan semalam disebut, bahawa parti Islam amanah. Kemarin baru kamu sebut. Baru kamu dengar istilah, parti Islam amanah. Dulu parti PAN, lepas tu amanah, kemudian parti Islam amanah. Amanah ni apa dia amanah? Jangan kita guna kalimah amanah tapi kita sendiri tidak amanah. Mahiyal amanah, apa dia amanah? Kalau kita baca, kita buka dalam qabu, al-amanah diddul khianah, al-amanah al-ada, al-amanah al-faraid, al-amanah kullu haqqin lazimaka ada'uhu wa hifzuh, al-amanah al-faraid. Banyak makna amanah ialah al-ada, kita tunai kewajipan yang diberi kepada kita, amanah yang diberi kepada kita, itu makna amanah. Al-amanah diddul khianah, amanah itu makna lawan bagi khianah. Ini ada beza amanah dengan khianat. Kalau awak lari kursi orang, itu bukan amanah, khianat. Itu bukan amanah. Al-amanah kullu haqqin lazimaka ada uhu wa hifzu. Tiap-tiap hak, tiap-tiap perkara yang wajib kamu jaga dan kamu tunai.